Jadi gunung apa yang tertinggi kat dunia ya? Soalan simple ni kita dah biasa dengar kan? Dari sekolah rendah lagi. Ataupun tadika pun kita dah dengar soalan ni. Lepas tu mungkinlah jawapan yang keluar dalam kepala kita ni mesti Gunung Everest kan? Haha. Yelah, Gunung Everest kan biasa kita dengar gunung paling tinggi kat planet ni. Tapi sebenarnya kan, jawapan kepada soalan ni lebih susah sebab dia bergantung kepada orang yang bagi soalan tu. Ada jawapan lain sebenarnya selain dari Gunung Everest yang selalu kita dengar tu. Okey, maksud saya macam ni. Kebanyakannya, semua jarak ketinggian di bumi ni diukur dari purata paras air laut. Kalau cara ni diguna pakai untuk soalan yang ditanya tadi, oh, memang tak dapat dinafikan lah, Gunung Everest lah yang paling tinggi kat dunia. Tapi macam mana pula kalau ketinggian gunung ni diukur dari titik tengah bumi? Apa gunung yang paling tinggi ya? Bukan Gunung Everest ya. Jawapannya Gunung Chimborazo yang ada dekat Ecuador. Mesti pelik kan? Walaupun bumi yang kita berdiri di atas ni nampak macam sfera, tapi sebenarnya bentuk sebenar bumi lonjong sikit, macam telur lah. Beza jarak dari pusat bumi hingga permukaan yang dekat dengan pusat bumi hingga permukaan yang jauh adalah sebanyak 22 km. Okey, jom kita tengok Gunung Everest dengan lebih detail. Tinggi Gunung Everest dari paras air laut adalah 8,848 meter. Lokasinya terletak di antara Nepal dan China. Okey, dan lokasi itu menunjukkan Gunung Everest terletak pada 6,382 km jarak dari pusat bumi. Tapi macam mana pula dengan Gunung Chimborazo yang kita cakap tadi? Okey, Gunung Chimborazo ni puncak dia adalah setinggi 6,268 meter dari paras air laut. Wow, boleh tahan juga tinggi gunung ni. Sebab Gunung Kinabalu yang tertinggi kat Malaysia ni pun adalah 4,095 meter je dari paras air laut. Gunung Chimborazo ni adalah yang paling tinggi kat Afrika, Amerika Utara, malah Eropah. Walaupun kurang 2,5 km dari Gunung Everest, tapi gunung ni terletak pada lokasi yang lebih jauh dari pusat bumi berbanding Gunung Everest. Jaraknya adalah 6,384 km. Macam mana pula kalau ukur ketinggian gunung dari kaki gunung hingga ke puncak gunung? Jawapannya Gunung Mauna Kea. Gunung Mauna Kea ni ada dekat Hawaii. Ketinggian Gunung Mauna Kea ni adalah 4,207 meter dari paras air laut. Dan ketinggian tu hampir separuh dari Gunung Everest. Tapi kalau kita ukur dari kaki gunung, Gunung Mauna Kea ni jauh tinggalkan Gunung Everest. Tinggi tau Gunung Mauna Kea ni. Tinggi dia 10,200 meter dari kaki gunung hingga ke puncak gunung. 58% ketinggian Gunung Mauna Kea ni ada kat dalam laut. Sebab tu gunung ni tak dikira sebagai gunung tertinggi kat dunia. Besar gila gunung ni. Serius. Alright, tu je kot ilmu saya nak kongsi hari ni. Jumpa minggu depan. Cop. Jangan lupa tekan button subscribe ya. InsyaAllah setiap minggu akan ada video baru. Jadi tunggulah ya. Adios.